Assalamualaikum. Nama saya Muhammad Ahmad Kemal bin Joizar. Nombor metrik 16 DKM 21F1081. Assalamualaikum. Nama saya Muhammad Afnan Hakimi bin Zuraimi. Nombor metrik 16 DKM 21 F1080. Nama saya Muhammad Adam bin Ahmad Jumat Rizal. Nombor metrik 16 DKM 21F1094. Pengenalan bagi makanan tiruan iaitu pengubahsuaian genetik makanan atau lebih dikenali sebagai kejuruteraan genetik makanan yang dihasilkan daripada organisma yang mempunyai perubahan di dalam DNA makanan dengan menggunakan kaedah kejuruteraan genetik. Teknik kejuruteraan genetik membolehkan pengenalan ciri-ciri baru serta perubahan yang lebih besar terhadap ciri-ciri daripada kaedah terdahulu seperti pembiakan selektif dan pembiakan mutasi. Antara contoh pengubahsuaian genetik makanan ialah seperti telur tiruan dan daging tiruan. Semua contoh-contoh ini mendatangkan kebimbangan dan kesan terhadap semua pengguna. Pengguna harus memantau dan mencegah supaya genetik pada masa akan datang tidak terkena macam-macam penyakit lah. Okay. Let's start video. As many of you may know, China is pretty infamous for fake stuff, fake clothing, fake electronics, and even fake foods. Some people have been very creative in creating foods that look really good, but are actually quite dangerous. So here are 10 fake foods to watch out for when you're in China. Number 1, fake eggs. If you're in China and you're trying to find eggs for the cheap, double check to make sure that they're actually real eggs. The tip here is if the eggs sell for about 6 cents cheaper than they usually go for, they might be fake. Now, if you're suspicious that the eggs may be fake, here's how you can tell. The fake eggs are too perfectly shaped and smooth. Also, real eggs have a faint smell to them that imitation eggs lack. And if you tap a fake egg, it sounds much more hollow than a real egg would. Number 2, walnuts filled with cement. This sounds pretty ridiculous, but fake walnuts are actually a thing. People are actually replacing the walnut's meat with concrete chips and paper so that the nuts doesn't make a suspicious noise when it's shaken and then glued shut together. Number 3, beef, but not really. If you go into a restaurant and order a big bowl of beef noodle soup, be careful because the beef may not actually be beef, but instead pork disguised as beef. This is possible by using a beef extract that can turn pork into fake beef in about 90 minutes. Number 4, black and white pepper. You can't even get real seasoning in China anymore, and this is shown by the fact that people are making man-made black and white pepper. A vendor was caught making pepper from questionable ingredients and was discovered by a shopper in Guangdong province. And upon further investigations, authorities found that the black pepper was actually made from local mud, and the white pepper was mainly composed of flour. Next up, number 5, honey. Honey is one thing you should almost never buy in China. Did you know that up to 60 to 70% of all the honey in China are actually fake? This was proven by an investigation made by Jinan Times revealing the malpractice in the Shandong honey industry. Since sugar syrup is really cheap, many companies have been adding it to honey to make some profits. Number 6, plastic rice. Singapore media reported that this so-called rice is made from potatoes, sweet potatoes, and poisonous plastic. Number 7, rat mutton. Authorities have found that people in China have used chemicals to transform rat meat into mutton slices, which are a popular type of meat used in Chinese hot pots. But here's how you can tell these two meats apart. When they bring out the meat for hot pot, it's typically frozen. Wait till it thaws and try to separate the fat from the lean parts of the meat. The fake mutton fat and meat would easily separate, while the real mutton would stay intact. Number 8, chemical tofu. In China, a dried
tofu stick was found to have been sold that contained cancer-causing chemicals. This chemical is called rongolite, an industrial bleaching agent that made these dried tofu slices chewier and brighter. Number 9, fake wine. China is the largest importer of French wine, but French wine is expensive, so some distributors had the idea of taking cheap wine and putting them in the expensive wine bottles. And the trickery is not limited to just wine. A lot of alcohol in China is fake as well. And finally, number 10, cardboard buns. Supposedly, a supplier in Beijing found a way to keep the price down by using cardboard as a substitute filling. There's actually a recipe online for cardboard xiaolongbao or soup dumplings. I don't know what these things taste like. I don't know if they actually taste like a pork steamed bun. I hope never to find out, and I hope you guys will never find out either. So guys, I hope you found this video useful. Thank you all so much for watching. See you later. Hukum makanan tiruan. Hukum makanan tiruan ni ia terbagi kepada dua. Satu diharuskan dan satu lagi diharamkan. Yang diharuskan ni bahan-bahan dia dibuat daripada bahan yang tidak bahaya, berkhasiat dan sebagainya. Dan yang haram tu dia dibuat daripada bahan-bahan yang terlarang. Contohnya bahan dalam tu bahan kimia dan sebagainya. Zaman sekarang ni, tiada apa yang mustahil. Makanan juga boleh diperbuat daripada bahan-bahan tiruan dan ia semakin menjadi-jadi dan seolah-olah tiada pengakhiran. Kita sebagai pengguna perlu peka dan mengambil tahu kesan buruk yang bakal dialami jika mengambil bahan-bahan makanan yang diperbuat daripada barang-barang tiruan, khususnya terhadap kanak-kanak. Jika seorang pengguna atau pesakit itu mengalami keracunan makanan, simptom awal yang mungkin dihadapi ialah cerit-berit, muntah, demam, kelesuan, mungkin pening juga at the same time. Again, kita kena tengok najis tu, konsistensi dia macam mana, adalah dalam bentuk cecair ke, ada darah ke, warna dan juga bau lah. Paling penting ialah tengok label. Daripada label sendiri macam-macam you boleh tengok lah kandungan dia sendiri. Contohnya macam madu kan. Kalau dia kata madu asli tapi dalam kandungan ada tulis ada gula ataupun ada tambahan benda lain, maksudnya dia bukanlah madu asli. Itu mungkin kita kena ada suspicion di situlah, mungkin bahan ini bahan tiruan. Dan paling penting adalah tengok expiry date. Seterusnya, hubung kait syariah dengan makanan tiruan. Perintah Allah di dalam Al-Quran memerintahkan umatnya agar mengambil berat dua perkara dalam hal pemakanan. Pemilihan makanan halalan thayyibah, iaitu halal lagi baik, merupakan tuntutan wajib kepada penganutnya. Perkara ini juga ditegaskan dalam maqasid syariah, iaitu matlamat syariah, yang menekankan penjagaan 5 perkara, iaitu agama, akal, diri, keturunan dan harta. Memilih makanan yang halal dan baik boleh dikelaskan sebagai penjagaan akal dan diri. Skop kajian berkenaan dengan makanan moden yang sukar untuk dikenal pasti taraf kehalalannya. Ia berhubung kait dengan konsep masyboh dalam perkara yang tidak terang atau sama. Kajian memfokuskan kepada makanan moden yang ditambah aditif atau diubah genetiknya. Ia kemudian dilabelkan nama-nama saintifik atau kod-kod tertentu yang sukar difahami orang awam. Hasil kajian awalan ia diperoleh daripada pelbagai sumber rujukan. Daripada ayat surah Al-Baqarah 168. Ya ayyuhal annas
kulu mimma fi ardi halla tayyiban wala tattabi'u ututis syaiton innata lakum aduwwum mubin. Artinya, wahai manusia, makanlah dari makanan yang halal dan baik yang terdapat di bumi, dan janganlah kamu mengikut langkah-langkah setan. Sungguh setan itu musuh yang nyata bagimu. Okey, seterusnya unsur fiqh. Dalam Islam, sebagai agama yang diturunkan oleh Allah sesuai dengan fitrah manusia yang mengimbangkan tuntutan jasmani. Okey. Dalam Islam ada berbagai panduan dalam setiap aspek kehidupan, termasuk dalam hal-hal yang berkaitan dengan makanan. Okey. Kita dalam Islam ni perlu mengambil makanan yang memberikan kesihatan, iaitu memilih makanan yang halal. Dalam Al-Quran ada berkata dalam surah Al-Baqarah ayat 172. Ya ayyuhallazina amanu kulu min thayyibati wa razaqnakum washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun. Maksudnya, wahai orang-orang yang beriman, makanlah dari benda-benda yang baik yang telah kami berikan kepada kamu, dan bersyukurlah kepada Allah jika betul kamu hanya beribadat kepadanya. Seterusnya, kita sebagai orang Islam perlu menjauhkan diri daripada makanan yang mengandungi bahan kimia, makanan yang diawetkan serta mengandungi pewarna yang tinggi. Dalam konteks semasa termasuk dalam kategori ialah makanan terproses, makanan dalam tin, botol, makanan yang berbungkus dan makanan segera seperti mi segera yang kita selalu makan. Kesimpulan makanan tiruan ni ialah makanan tiruan tidak perlu dibendung kerana ia bukanlah membawa impak yang buruk kepada masyarakat. Malah seiring dengan keperluan dan permintaan dari masyarakat pada masa akan datang. Tetapi ia perlu diberi perhatian supaya ia tidak menjadi musibah kepada semua masyarakat. Pelbagai pihak harus memainkan peranan masing-masing bagi memastikan makanan tiruan ini membawa banyak kebaikan kepada masyarakat berbanding keburukan di masa akan datang. Sekian, terima kasih.